Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk menu kali ini, Ayung hanya menyediakan ayam goreng rangup dari jenama ayam mas, dihidangkan bersama dengan salad sayuran mayonis dan juga kentang rangup. Pada minggu kali ini Ayung tak sempat untuk memasak, jadi Ayung hanya menggoreng ayam goreng segera saja. Bahan-bahan yang diperlukan: 1 paket ayam mas, iaitu ayam goreng rangup, 1 biji timun, 1 biji tomato, 1 biji bawang Holland, 1 biji lada merah, 1 biji perahan air limau nipis, 2 sudu besar mayonis, setengah biji lobak merah, dan salad secukupnya. Kita goreng ayam mas hingga masak keperangan. Balik-balikkan ayam untuk pastikan ia masak sepenuhnya. Bila masak, kita boleh angkat dan toskan. Untuk penyediaan salad sayuran mayonis, lobak merah kita potong nipis, timun kita potong bulat, tomato juga kita potong bulat, bawang Holland kita potong bulat, salad kita potong kecil, cili merah kita mayang halus, potong limau nipis untuk kita perah airnya, kemudian kita boleh masukkan mayonis, kemudian kita perahkan air limau nipis ke dalamnya.
Tegahur rata. Siap dah salad sayuran mayonis kita. Siap untuk dihidangkan. Amat sedap dimakan dengan kentang goreng, salad sayuran mayonis, dan juga sos cili. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.